Mayan para isa to ni Ningay. ไปเถอะเว้ยเอ๊ะนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวนี่ไงเนี่ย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 นี่
Miệng thôi cho pi. Này thôi như mẹ, cho cái cho. Nên đâu. Ê nào. Tôi. Chị ta bọn mình đi cả. Sao sao mình biết được mà cháu ta thì nó có đi làm pi. Nó cho gì vô pa mi. Chắc không nhìn được pa mi. Mình mana kerap nak sepanjang. Ia memang kucau juga dalam yang cening yang mana. Jadi mana pengdara ni dah. Ibu kita orang ni. Tunggu orang. Makrofon. Eh, ini sih yang pasal ini yang mana? Mamsa lah ni bos ini. Mian terlalu tapi nak nak cakap. Nak, eh, dia pun nak. Cakap ni dia pun cakap dah. Aku ni nanti. Nak cakap sih lupa ni. Cakap ni dia pamit. Mana? Mana kerap nak sepanjang. Ia memang kucau juga dalam yang cening yang mana. Jadi mana pengdara ni dah. Ibu kita orang ni. Tunggu orang. Makrofon. Eh, ini sih yang pasal ini yang mana? Mamsa lah ni bos ini. Makai, makai, buka. Mana aku cakap kamu? Buka kan cakap. Kita lagi, kita lagi. Muka lau nak. Em mà thần đây. Em lại thử xem tao bên này. Hết lại thôi cho nó nhìn ra đi bộ. Chứ cho có ảo. Tức là nó ra nên nó. Nhâm đưa, cháu đây, cháu đây. Chị làm phần nữa thôi. Ay, lu orang tua hai. Jangan tak sakui.
Aku itu nih. Dari. Enggak. Nanti aku bikin santai. Enggak, enggak. Bino, Bino, kau yang dong jadi nak pukul ni, ayah nak belau ke sana. Kau tuh cep Bini me. Jadi ni yang tahu je. Kuasap nasi punya ni. Tahu ni pun mama tak show. Maya ada lo. Ayo di kumu ibu, cakap tak ni hal ibu. Kijai kumu pergi tu. Macam ni punya. Hah, kau jangan nak kumu cantik. Itu, mak saya, bawa dia dengan siapa pun. Aku tidak kau ramai. Itu, cepat ramai kamu. Nampak ni, bawa dia ramai. Itu, jalan, jalan, jalan. ไม่ยังมีจะอาจจะไปยังชักจะไปที่ทารุณทารุซ่าอย่างนี้ไม่ยังมาเสียมาเราจะทารุยจะวินาซ่าเลยไฮบริดเนี่ยดูทารุยดูช่างบิดดูดูนู้นจะทุยไปเลยสิก่อนคุณลูกก็จะสมัยจะอุบะจะอุติคุณลูกก็จะสมัยจะอุบะจะอุติดิจิ้งบัดเนี่ยสมัยนั้นนุ่งอะไรก็เนี่ยไม่กี่กว่าจะจะทุ่มไปวัน Taruh tuang balai deh, mayam. Saya ayah nak kagak betul. Tuang balai deh. Kau kau tu yang gue mayam. Kau nak mama tuang ni. Kau kau tu yang gue. How many go back? Let's see. Try to lose a little.